Suruh terbitan setakat jam 8 malam Selasa 20 Februari 2024. Pejabat Peguam Negara memfailkan permohonan untuk mencabar pembebasan Samira Muzaffar dan dua remaja daripada pertuduhan membunuh CEO Cradle Fund Nazrin Hassan 6 tahun lalu. Mahkamah Rayuan sebelum ini mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi bahawa pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima facie terhadap Samira dan dua budak lelaki itu yang kini berusia 22 dan 19 tahun. Ketua Gerakan Selangor Henry Tioh berkata parti itu tiada halangan terhadap projek Pass for All dilancarkan untuk menawan Selangor pada PRU 16. Beliau berkata PAS selaku rakannya dalam Perikatan Nasional selain Bersatu selama ini sering dimomokkan pelbagai persepsi seperti parti ekstrim dan konservatif dilabel oleh DAP. Mahkamah Persekutuan menolak permohonan oleh dua NGO Melayu Islam untuk cuba mengenepikan keputusan Mahkamah Rayuan yang mengisytiharkan penggunaan Mandarin dan Bahasa Tamil sebagai bahasa pengantar di sekolah vernakular adalah mengikut perlembagaan. Hakim Mary Lim berkata Majlis Pembangunan Pendidikan Islam Malaysia dan Gabungan Persatuan Penulis Nasional gagal melepasi ambang yang ditetapkan oleh Seksyen 96 Akta Mahkamah Kehakiman. Nombor plat keluaran khas Gold One menjadi milik Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim selepas baginda menjadi individu pertama yang membida dengan nilai tertinggi dalam sejarah iaitu sebanyak RM1.5 juta. Menurut catatan di Instagram rasmi Sultan Ibrahim, jumlah bidaan tersebut akan disalurkan kepada Kerajaan Persekutuan. Gabungan Persatuan Pengguna Malaysia menolak cadangan penyediaan kawasan khas merokok, khususnya bagi premis makanan di kawasan sempit. Penyelaras Kawalan Tembakau FOMKA Syahani Abdullah berkata ini kerana tindakan itu bercanggah dengan dasar kawalan tembakau negara. Demikian sorotan berita untuk hari ini. Untuk maklumat lanjut, layari FMT dan ikuti kami di sini.